Adakah anda siswa? Adakah anda prof? Nak ikut saya pergi travel? Jom! Seawal jam 8 pagi, kami telah berkumpul di stesen bas Rapid KL UiTM Puncak Perdana menuju ke stesen bas Giant Section 13. Tiba sahaja di stesen bas Giant Section 13, kami pun tunggu selama 20 minit sebelum bas Selangor SA02 sampai. Selepas itu, kami turun di hentian Bandaraya Shah Alam. Kali ikutkan perancangan sepatutnya kami naik bas T753 yang terus bawa kami ke Taman Botani Shah Alam. Tapi dah terlepas, tadinya kami pun tempah Grab terus ke sana. Sampai saja kami pun bergambar dulu dan pergi beli tiket. Tiket dewasa untuk masuk Taman Botani hanya RM5 sahaja. Murah kan? Okay, sekarang kita nak ke mana? Kita nak pergi sewa basikal. Korang boleh pilih sama ada nak naik bas atau berbasikal tau. Kalau korang nak sewa basikal, kami suggest pergi dekat kedai yang bersebelahan dengan kios. Sebabnya sewa dekat kedainya hanya RM15 sahaja. Tapi unlimited time. So bolehlah korang berkayuh sampai tengah malam. Tak sampai 5 minit mengayuh, kami pun jumpa satu port piknik dekat Taman Padi ni. So dapatlah merasa vibes piknik tepi sawah. Nak pergi makan dulu sebelum kita orang kaya-kaya-kaya. Dan pergi tengok binatang, dan pergi main kayak, dan pergi mana je. Okay, jom guys. Selepas kenyang, kami pun teruskan perjalanan ke Taman Haiwan. Aktiviti seterusnya, kita ke Taman Haiwan. Tiket masuk ke Taman Haiwan adalah sebanyak RM10 bagi dewasa dan juga kanak-kanak. Untuk yang nak tunggang kuda pun boleh, cumanya kena buat bayaran lain, iaitu sebanyak RM5 sahaja. Dekat sini, korang boleh bagi makan haiwan tau. So, bolehlah dapatkan secawan makanan haiwan yang berharga RM5 ni. Tapi, makanan ni hanya sesuai untuk kambing, keledai, biri-biri dan lama sahaja. Apa pendapat awak siswa tentang binatang ni? Ibu. Tak tahu ada nama. Terima kasih.
훌쩍 날아가 우린 이제 이곳을 벗어날 거야 그때 마주친 그 표정을 잊을 수 없었지 우린 서로 스며들어 친구보단 또 다른 나인 것 같아 일렁이는 맘을 타고나 Singing 우린 스케이트보드 위로 마치 춤을 추듯 발을 굴려 Lepas ni, aktiviti kami. Yeah. Awalnya kami plan nak buat aktiviti air dekat sini tapi cuaca masa tu dah panas sangat. So, kami terpaksa batalkan niat kami dan sekarang kita berada di bahagian penghujung kan kawan-kawan? Okey, dekat kawasan hujung kita ada danau perikanan dengan perkampungan idaman. Jom, jauh sikit dari Taman Haiwan ni, terdapat kawasan dinamakan Perkampungan Idaman yang menampilkan 11 buah rumah tradisional mewakili negeri-negeri di Malaysia. Penghujung vlog travel kami. Sekarang dah berapa? Tadi kami datang dalam pukul 9. Sekarang dah 12.41. So, kalau hari weekdays tu lengan sikit lah macam ni. Macam tak ada orang yang sangat. So, tak crowded. Tapi sekarang, sekarang cuti sekolah. Balik kampung. Balik kampung. Itu sahaja travel vlog kami di Taman Botani Shah Alam. Bye. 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 Masuk ke kampung idaman. Tapi malangnya laluan tu dipenuhi oleh beruk. Dan kita sangat menakutkan. Ya, sangat menakutkan. So, tak apa. Kita orang mengambil jalan selamat. Tak balik.